Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video kumpulan SCCA 2083 Undang-Undang Dalam Komunikasi bertajuk Fitnah disediakan oleh Muhammad Faiz Akmal B. Yassir 268438 dan Omar B. Abdullah 268835. Pengenalan. Fitnah ialah penyampaian komen palsu secara lisan atau bertulis tentang orang lain yang secara tidak adil mencederakan reputasi mereka dan biasanya merupakan penyiasaan atau jenayah. Roger 2011. Di beberapa negara seperti Korea Selatan, kenyataan fakta juga boleh dianggap sebagai fitnah. Di bawah undang-undang biasa sebagai fitnah, tuntutan dan istilah tidak benar dan mesti dibuat kepada seseorang selain daripada orang yang difitnah. Setengah negara undang-undang Amerika membezakan antara fitnah vokal yang disebut fitnah dan fitnah dalam media lain seperti perkataan bercetak atau gambar. Slander adalah sejenis fitnah yang dilindungi oleh undang-undang. Semuanya berpunca daripada jenis fitnah dan fitnah yang membenarkan tindakan undang-undang bersama iaitu fitnah dalam bentuk yang paling murni. Di perkataan bahasa, perkataan fitnah digunakan apabila ia tidak diperlukan untuk membezakan antara fitnah dan libel. Kedua-dua tuntutan ini supaya disediakan untuk penggunaan umum. Ia hanya bentuk bahan fitnah yang memisahkan kedua-dua ini jenis fitnah. Ini adalah fitnah jika kandungan yang tidak menyenangkan dikeluarkan dalam bentuk ringkas seperti perkataan atau suara yang dituturkan, bahasa isyarat atau gerak isyarat. Analisis isu yang berkaitan dengan undang-undang komunikasi. Di Malaysia, undang-undang yang mengatur fitnah adalah Akta Fitnah Malaysia 1957. Wata ini berlaku secara parimetria dengan Akta Fitnah Inggeris 1952 dan mengatur fitnah sivil sementara Seksyen 499 dan 500 Kanun Kesejahteraan Malaysia menangani jenayah fitnah. Sama seperti Undang-Undang UK 1996 dan 2013, Undang-Undang tidak memberikan definisi tunggal mengenai fitnah. Ini mengakibatkan mahkamah di negara ini mengikuti Undang-Undang di UK. Walaupun begitu, masih belum ada definisi yang seragam atau menyeluruh tentang apa yang disebut sebagai fitnah. Sejumlah kes telah mempertimbangkan tafsiran perkataan. Faktor-faktor sebab berlaku isu yang dipilih. Pertumbuhan revolusi internet dan evolusi berterusan dari banyak penerbitan berasaskan web telah memudahkan pelaksanaan hak asasi khususnya yang berkaitan dengan fitnah. Keselesaan dan kemudahan accessibility dan penerbitan dalam persekitaran elektronik secara semula jadi beriringan dengan sejumlah bahaya yang berpotensi kerana pengguna internet yang kejam dapat dengan mudah memanfaatkan platform dalam talian ini atas nama fitnah. Apa jenis bahan dalam talian termasuk ucapan kebencian dan penerbitan fitnah boleh dibuat dan disebarkan dengan mudah ke dalam domain awam melalui pelbagai bentuk aplikasi berasaskan web, terutamanya perkhidmatan rangkaian sosial SNS seperti Facebook dan Twitter serta log web iaitu blog. Peranan akta yang berkaitan isu yang dipilih. Di Malaysia, penyataan fitnah boleh menjadi libel atau slander. Umumnya, penyataan fitnah merujuk kepada fitnah yang diterbitkan dalam bentuk tetap. Sementara fitnah lisan atau fitnah yang diterbitkan dalam bentuk sementara merupakan penyataan fitnah. Oleh itu, perbezaan utama terletak dalam bentuk penerbitan. Baik ianya kekal perkataan bertulis atau bercetak atau sementara, iaitu kata-kata dan isyarat yang diucapkan. Fitnah dapat ditindaklanjuti kerana kerosakan dianggap dan tidak perlu dibuktikan sementara dalam tindakan untuk fitnah. Pihak yang menuntut harus membuktikan bahawa beberapa kerosakan khusus iaitu kerugian yang dapat dinilai dari segi kewangan telah diderita sebagai akibat dari penyataan fitnah. Kurangan melainkan ia termasuk dalam pengecualian yang ditentukan. Ilmu Al 2008. Seperti
Terbukti diperuntukkan dalam Seksyen 3 Akta Fitnah Malaysia 1997 bahawa untuk tujuan undang-undang fitnah dan pemfitnah, penyiaran kata-kata melalui komunikasi radio harus dianggap sebagai perdebatan secara bentuk tetap. Seksyen 13.1 juga dengan jelas menyatakan bahawa laporan atau hal yang disiarkan oleh radio dianggap sama dengan perdebatan di surat akhbar. Oleh kerana tuntutan undang-undang yang berkaitan dengan bahan fitnah yang disiarkan di stesen televisyen telah diadili dan diputuskan secara hukum berdasarkan undang-undang fitnah, perlukan ini telah diperluas untuk mencakup penerbitan televisyen juga. Antara kes yang terkenal ialah Muhammad Azwan bin Haji Ali versus STM Sistem Televisyen Malaysia Berhad 2004 MLJ 120 dan YB Datuk Dr. Hassan bin Muhammad Ali melawan YB Mulia Tengku Putra bin Tengku Awang 2010 MLJ 269. Istilah kata ditarikkan dari Seksyen 2 Akta Pidana Malaysia 1997 untuk merangkumi bergambar, gambar beza, gambar gerak isyarat dan keadaan lain untuk menandakan makna sementara perasaan penjaran melalui komunikasi radio disediakan dalam bahagian yang sama dengan penerbitan untuk penerimaan umum melalui komunikasi radio dalam makna Akta Televisi 1950. Pandangan atau cadangan mempertingkatkan undang-undang dalam komunikasi. Jenayah fitnah boleh dielakkan jika pengguna sosial menggunakan platform yang bijak. Diharapkan situasi jenayah antarabangsa tidak timbul di Malaysia akibat kurangnya kesedaran diri. Fitnah adalah jenayah yang boleh dielakkan. Menggunakan media sosial mungkin memberi kesan yang berbahaya kepada kanak-kanak. Ibu bapa perlu menyedari perkara ini untuk melindungi anak-anak mereka daripada kerumitan teknologi masa kini. Undang-undang khusus diperlukan untuk mengawal setiap jenis jenayah komunikasi yang dilakukan terhadap orang awam, sama ada terhadap orang atau benda atas keselamatan awam, kerana sifat alam maya yang menyukarkan untuk membuktikan unsur jenayah seperti niat jenayah dan kelakuan jenayah di pihak jenayah. Dalam kes tertentu, aktiviti jenayah adalah hasil langsung daripada pilihan individu sendiri. Individu boleh mengelakkan daripada menjadi bangsa fitnah, contohnya di dalam Facebook, dengan mengetahui cara menggunakan laman rangkaian sosial ini. Pengguna Facebook boleh mengelak daripada menggunakan identiti sebenar mereka semasa mendaftar kerana berbuat demikian boleh menjadikan mereka mudah dikenal pasti, tidak menyiarkan foto mereka sendiri atau maklumat peribadi yang lengkap, mengelakkan pertemuan bersemuka dengan rakan komunikasi baru dan memilih rakan kongsi sosial dengan menghadkan julat rakan komunikasi. Untuk menjamin bahawa masalah komunikasi dihukum dengan berkesan dan proses mewujudkan jenayah ini dilakukan di ruang cyber dijalankan dengan betul dengan hukuman yang sewajarnya, undang-undang khas ini adalah penting. Penguasaan undang-undang akan sentiasa dipaksa untuk menangani jenis jenayah baru yang telah dibangkitkan dalam talian. Akibatnya, perundangan mesti disemak untuk mencerminkan sifat komunikasi yang berkembang pesat. Kesimpulan bahawa perdebatan kandungan fitnah pada semua jenis perdebatan merasakan internet akan dikenakan undang-undang fitnah jika kandungan tersebut memenuhi semua syarat yang ditentukan. Secara umum, undang-undang fitnah akan mengatur segala bahan fitnah yang disiarkan di perdebatan berasaskan web maupun media sosial kerana dianggap sebagai perdebatan dalam bentuk tetap. Undang-undang Malaysia tidak membezakan antara komen dan catatan asal. Kandungan fitnah dalam talian biasanya dapat diakses untuk jangka masa waktu yang tidak terbatas dan dapat dengan mudah diulang atau diterbitkan semula di dunia cyber. Kerumitan bahan fitnah dalam talian mesti diambil kira dan sebarang batasan mesti dinyatakan dengan jelas dalam undang-undang berdasarkan alasan yang kuat, berkadaran dan perlu. Oleh itu, ada keperluan mendesak agar pidana baru dibuat terhadap Pidana Malaysia 1957, terutama berkenaan dengan peraturan perdebatan dan perlindungan yang tersedia bagi perantara dalam talian. Sekian, terima kasih.